Dan makruh duduk di atas kubur dan menjejaki dia. Menjejak artinya duduk di atasnya dan bersandar di atasnya, dan jika tiada satu hajat. Jadi tidak boleh duduk di atas kubur. Makruh di sini dimaksudkan adalah makruh yang haram. Makruh duduk di atas kubur dan menjejaki dia. Jejak artinya di sini pijak dia, dan bersandar di atasnya. Kemudian makruh memutihkan dia. Memutihkan artinya mengapur dengan kapur. Makruh memutihkan dia dengan kapur, dan memperbuat sesuatu kubah. Tahu kubah? Kalau kita pergi makam Habib Nur ada kubah di atasnya. Tak, kalau tak salah saya. Betul ya Ustaz ya? Apa hukumnya ni? Haram. Saya tidak tahu orang yang buat ni bermazhab Syafi'i ke bermazhab Maliki ataupun bermazhab Syiah. Yang membolehkan hanya Syiah. Kalau bermazhab Syafi'i tidak boleh. Membuat kubah rumah di atasnya, melainkan jika takut akan binatang buas, atau takut akan diratakan oleh air atau barang yang sebagainya. Ini bahasa lama. Jadi dilarang atau tidak? Ini dilarang. Dan diulang lagi di muka surat yang sama, haram memperbuat sesuatu seperti kubah atau rumah atau pagar di atas kubur. Ya, pagar artinya tembok di sini. Jika ditanam ia pada sebuah masjid, wajib membongkar dia supaya dipindahkan kepada tempat yang lain. Faham tak ni? Kalau ditanam di dalam masjid satu kubur, maka wajib dibongkar dan dipindah ke tempat lain. Kenapa? Di sini diharamkan dan boleh membawa pada kesyirikan sembahyang di dalam masjid yang ada kubur di dalamnya. Kemudian kita sambung. Makruh lagi bid'ah. Dengar. Makruh lagi bid'ah sayyi'ah. Menyembah atau mengucup atau mencium sesuatu daripada kubur, atau mengucup dan mencium anak tangga, ya, tempat ziarah kubur. Dan apa saja yang ada dalam kubur itu tidak boleh dikucup, termasuk kucup seperti ini. Tidak boleh. Ya. Dan banyak lagi kalau kita bongkar dalam kitab-kitab yang boleh kita kedepankan. Jadi tuan-tuan, kalau tuan-tuan ke kubur, insya-Allah. Tapi kalau boleh jangan hari raya, berhari raya jangan dikubur. Kenapa? Kebiasaannya kalau orang ke kubur pada hari raya, apa mereka buat? Tentulah pertama, apabila sampai di kubur, oleh kerana kita sudah berpisah lama dengan keluarga yang disayangi ini, kalau perempuan biasanya nangis. Dalam hadis yang sahih bahawasanya ahli kubur akan diseksa kerana tangisan keluarganya yang masih hidup. Kebanyakan orang yang pergi kubur mesti menangis. Kalau perempuan lah terutamanya. Nangis boleh, sebagaimana Rasulullah SAW apabila kematian ataupun kewafatan anaknya, mereka juga menitiskan air mata. Itu namanya menangis. Nangis yang dilarang, tangisan dilarang adalah meraungi yang mati. Tapi kalau kita lihat di kubur, bila musim raya, kalau sebelah itu menangis, kalau boleh yang ini lebih nangis, lebih kuat lagi, menunjukkan sayangnya. Memang ada yang menyesal kerana masa maknya hidup dia tak pernah berhikmat, bila maknya mati baru dia terasa, maka dia meraung di situ. Ini hukumnya tidak boleh. Kemudian tuan-tuan, Imam Syafi'i rahimahullah, cuba lihat di muka surat 13, melarang membawa makanan ke kubur. Saya diberitahu apabila hari raya orang ke kubur, di antaranya bawa makanan dia. Selepas dia baca tahlil, maka dikeluarkan daripada kereta atau lori, dibentangnya tikar. Apa dibuat? Dikeluarkannya makanan, dia makan beramai-ramai. Apa hukumnya? Kata Imam Syafi'i rahimahullah, ini dalam dalam syarah Muhazzab, dalam I'anatul Talibin, kalau kita bongkar, wa yakrahu, ada kalimah-kalimahnya tapi saya ringkaskan, naqlut ta'ami ilal kubur, dibenci dia artinya haram. Makruh tahrimiyah, membawa makanan ke kubur. Makruh artinya haram membawa makanan ke kubur, kecuali pekerja kubur lah.
Cuma nak beraya bawa makanan ke kubur diharamkan. Jadi Imam Syafi'i rahimahullah juga menegah dan mengulangi ratapan sebagaimana yang berlaku di kuburan setiap hari raya. Apabila pelawat kubur melihat ramai yang menangis, maka yang lain akan terikut-ikut meratapi kematian dan menimbulkan ataupun mengulangi kesedihan yang baru. Imam Syafi'i menegaskan, cuba lihat tuan-tuan, kita kembali kepada kata kerja kita, siapa yang ada? Wa akrahul ma'tam wa hiyal jama'atu wa illam yakun lahum bukaun fa inna dhalika yujaddidul khuzun. Fahami ni? Maka katanya aku memakruhkan maktam. Apa itu maktam? Iaitu berkumpul-kumpul untuk si mati. Berkumpul-kumpul untuk si mati, walaupun di situ tidak ada tangisan. Jadi berkumpul-kumpul tidak kira di rumah si mati ataupun berkumpul-kumpul di kubur si mati. Jadi akrahu di sini haram, kerana maktam akan menimbulkan memperbaharui kesedihan yang baru. Artinya kesedihan itu akan diulangi, diperbaharui. Jadi ke kubur, kalau untuk ditangisi kubur itu, saya rasa jangan pergi kubur lah. Itu sebab tuan-tuan, dalam satu hadis, la'anallah zairatil kubur. Hadis ini disahihkan oleh Ibn Hibban. Allah melaknat perempuan-perempuan yang ziarah kubur. Kenapa? Kebiasaannya perempuan tidak dapat menahan kesedihan, dia lebih lunak jiwanya. Tetapi saya terbaca dalam kitab yang ditulis oleh Nasruddin Albani, haramnya tidak mutlak. Artinya boleh perempuan ziarah kubur sekali-sekali. Itu pun kena jaga. Kalau dia rasa dia boleh meraung di kuburan, itu diharamkan langsung. Sebab Rasulullah SAW pernah melihat seorang perempuan yang menziarahi kubur anaknya. Perempuan itu menangis. Ini dilarang oleh Rasulullah tangisannya, tetapi tidak dilarang ziarahnya. Ini bermakna, kata Nasruddin Albani, boleh perempuan ziarah kubur, kerana di sini dilarang tangisannya, bukan ziarahnya. Tapi kata Nasruddin Albani rahimahullah, kalau sekali-sekala, kalau selalu-selalu, memang ada satu hadis. Kalau hadis ini sahih, kalau tidak sahih, ustaz-ustaz kita ramai di sini, disunahkan orang-orang yang punya keluarga yang mati hari Jumaat menziarah kubur. Kalau hadis ini sahih dipakai, kalau tidak sahih itu ditolak. Kalau kita ada keluarga yang mati, maka kita disunatkan menziarahi di antaranya pada hari Jumaat. Tuan-tuan, jangan pegang dulu hadis ini. Mungkin boleh tanya kepada Presiden kita, Ustaz Salam, dia boleh rujuk kepada hadis ini, insyaAllah. Dan seterusnya tuan-tuan, terima kasih. Jika berkumpul bukan untuk tangisan dilarang, maka bagaimana kalau sudah pasti akan berlaku tangisan semasa berkumpul di kuburan? Yang ini di hari lebaran, tentunya perkara ini haram hukumnya. Malah yang paling ketara haramnya ialah berikhtilat. Arti ikhtilat, bergaul bebas antara lelaki-lelaki dengan perempuan yang bukan mahramnya, dan melanggar kesopanan menziarahi kubur secara sunnah.